seorang ulama tuan-tuan, ulama tasawuf, Syekh Abu Hasan Kharqani, meninggal dunia 425 Hijrah. Makamnya ada di Iran. Saya sudah ziarah makam dia. Makam dia tu kat masjid dia. Masjid dia ngajar. Syekh Abu Hasan Kharqani ni tuan-tuan sangat percaya pada keberkatan orang alim, terutamanya keberkatan Syekh Abu Yazid Bustami yang meninggal dunia tahun 262 Hijrah. 262 Hijrah. 200 tahun dah meninggal dunia. Dia masih percaya keberkatannya. Karena tak jauh tuan-tuan antara Masjid Abu Hasan ni dengan makam Abu Yazid Bustami, tak jauh, lebih kurang dalam 20 km ke 15 km. Jadi hari-hari beliau pergi ke kubur Abu Yazid Bustami. Tujuannya apa? Beribadat di sana, berdoa di sana, berzikir di sana. Tujuannya apa? Mudah-mudahan Allah limpahkan keberkatannya, dapat keberkatan walaupun dah mati. Kalau orang Wahhabi ini sembah kubur. Kalau orang Wahhabi kata sembah kubur, minta sesuatu daripada orang yang mati, padahal tidak. Dia beribadat kepada Allah, berdoa kepada Allah, mudah-mudahan Allah limpahkan barakah daripada roh Abu Yazid Bustami ke dalam dirinya. Akhirnya tuan-tuan, sudah berulang bertahun-tahun ni, antara lain yang diceritakan oleh setengah ulama, tiba-tiba dia hafal Quran. Mudah saja dia hafal Quran. Itu kelebihannya, itu barakah. Ramai sekarang ni tuan-tuan orang tak percaya pada barakah kerana dididik oleh orang-orang yang berfaham Wahhabi. Orang Wahhabi kata manusia tak ada barakah, yang ada barakah Allah. Guru saya ajar, kalau ada siapa-siapa tak percaya orang alim ini ada barakah, tanya dia, awak ada cucu tak? Ada anak kecil tak? Anak muda, cucu yang muda? Ada. Awak benarkan tak anak cucu awak ni berkawan dengan budak-budak jahat? Tentu tak boleh. Kenapa? Nanti kejahatan kawan itu merebak pada anak saya, cucu saya. Kalau jahat percaya pula, kalau baik, kalau gitu anak cucu awak akan benarkan berkawan dengan budak baik supaya kebaikan itu terlimpah pada anak cucu. Iyalah, terlimpahnya sifat-sifat baik kawan tadi, itulah barakah. Itulah barakah tuan-tuan. Siapa yang berkawan selalu berdamping dengan pawang-pawang, insya-Allah dia dapat jin pawang. Tak percaya, cubalah. Ada pawang-pawang terkenal tu selalu jarah rumah dia, tak jadi murid pun tak apa, selalu jarah dia, minta tolong dia, minta air dia, air jampi dia, insya-Allah nanti jin yang jadi pembantu tu akan jadi saka kepada kita. Ya, orang alim tuan-tuan tak ada barakah, macam mana? Jadi itu tadilah, nur ini akan dikurniakan oleh Allah kepada kita secara limpahan terus ke dalam hati kita. Tapi itulah sudah ditentukan dalam ketentuan Allah, mesti menerusi guru kita kepada kita, daripada Jibril kepada Nabi Muhammad kepada sahabat, sampailah begitu tuan-tuan. Sebab itu kita diwajibkan 4 perkara terhadap Nabi Muhammad. Dia ada 4 perkara. Bismillahirrahmanirrahim. Walladzina amanu bihi wa azzaruhu wa nasaruhu wattaba'u nural ladzi unzila ma'ahu fa ulaika humul muflihun. Pertama, beriman kepada Nabi. Kedua, wa azzaruhu, memuliakan kasih sayang betul kepada Nabi. Kita kasih sayang pada guru macam kasih sayang kita pada Rasulullah. Wa nasaruhu, membantu usaha Nabi menyebarkan Islam.
wattaba'u nural ladzi unzila ma'hu, ikut Quran dan sunnah dia. Dia ada 4. Barulah faulaika humul muflihun. Beriman insya-Allah orang beriman, tapi wa'azzaruhu, ni memuliakan Rasulullah. Ini orang sangat cuai memuliakan Rasulullah. Antara memuliakan Rasulullah ialah memuliakan ulama waris-waris Nabi, al-ulama warathul anbiya, terutamanya guru kita, orang-orang alim. Kita muliakan orang alim ni macam muliakan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kita bantu perjuangan orang alim ni macam membantu perjuangan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jangan kita kata untunglah sahabat, kita rugilah. Bukan. Itu sama tuan-tuan. Sama saja. Cuma kita tak nampak Rasulullah. Itu saja. Ya. Sebab itu satu ayat ni, ayat yang ke-100 surah apa tu? Bismillahirrahmanirrahim. Was-sabiqunal awwalun minal muhajirin wal ansar walladzina tabauhum bi ihsan radhiyallahu anhum wa radu anhu wa a'adda lahum jannatin tajri tahtahal anhar khalidina fiha abada dzalikal fawzul azim. Kalau kita tengok tafsiran ayat ini tuan-tuan, walladzina tabauhum bi ihsan, itu ialah seluruh umat Islam selepas zaman sahabat sampailah hari kiamat. Sesiapa yang sampai ke tingkat ihsan, dapat pimpinan yang betul, termasuklah dalam golongan as-sabiqunal awwalun. Mereka inilah akan redha terhadap Allah, Allah redha terhadap mereka. Allah kurniakan kepada mereka jannatin tajri tahtal anhar, disebut sebagai dzalikal fawzul azim, itulah kemenangan yang besar. Jadi saya terangkan ya, yang pertama ialah cahaya intibah. Inilah yang boleh menerangi ruang hati kita, sehingga hati kita hidup, bercahaya, dan kita akan rasa wujudnya hubungan diri kita dengan Allah dengan jelas. Kemudian yang kedua kata Ibnu Athaillah, awrada alaikal warda liyatasallamaka min yadil aghyar wa yukharriqa min rikil asar. Yang kedua, selepas itu tuan-tuan, Allah akan lempahkan cahaya yang lebih terang. Kalau tadi diibaratkan katalah macam cahaya bintang, yang kedua ni mungkin macam cahaya bulan, lebih terang. Dinamakan, diistilahkan nur iqbal. Iqbal itu artinya kita mahu Allah saja, tak mahu yang lain. Dengan nur ini kita mahu Allah saja, tak mahu yang lain. Para sahabat mahu Allah saja, tak mahu yang lain. Ayat 28 surah Al-Kahfi. Bismillahirrahmanirrahim. Wasbir nafsaka ma'al ladzina yad'una rabbahum bil ghadati wal asiyyi yuriduna wajha. Ya Muhammad, engkau sabarkan saja hatimu untuk bersama-sama orang-orang mukmin, sahabat-sahabatmu. Mereka itu siang dan malam beribadat kepada Allah, berzikir, baca Quran. Yuriduna wajha, yang mereka mau Allah. Kan pelik tuan-tuan, hidup para sahabat ni mau Allah saja. Rupa-rupanya rahsianya apa dia? Sesudah ya hati kita ini dikurniakan oleh Allah nur iqbal. Bila dapat nur iqbal ni, kita baru hati kita mau Allah saja. Ya. Aurada alaikal waridah liyatasallamaka min yadil aghyar wa yukharriqa min riki asar. Allah waridkan nur iqbal dalam ruang hati anda supaya dapat menyelamatkan hati anda daripada pengaruh makhluk. Allah saja, Allah saja. Wa yukharriqa min rikil asar, dan memerdekakan hati anda daripada diperhamba oleh makhluk. Allah saja, jadi hamba Allah saja hati kita. Ini cahaya yang kedua. Pasal apa? Yang kedua ni cahayanya lebih terang. Ya.
Makhluk itu tak merosakkan. Jadi tinggalkan makhluk, hanya Allah saja yang dia mau. Yuriduna wajha. Ini Quran tuan-tuan, ayat 28 surah Kahfi tak salah saya. Yad'u wa yad'una rabbahum bil ghadati wal 'ashyi yuriduna wajha. Mereka itu beribadat siang dan malam 24 jam. Yang mereka mau Allah. Kemudian akhir sekali tuan-tuan, akhir sekali nur ni yang dilimpahkan, yang paling terang macam cahaya matahari, ialah nur al-wisal, nur yang menyampaikan kepada hakikat Allah Subhanahu wa taala, berbagai hakikat sifat-sifat Allah Subhanahu wa taala. Aurada alaikal warida liyukhriyuka min sijni wujudika ila fadai syuhudika. Allah lempahkan nur al-wisal ke dalam ruang hati anda. Merusi tadi dah guru kita, supaya dapat mengeluarkan hati anda daripada penjara wujud diri, sehingga pandangan mata hati anda dapat melihat berbagai resi Allah dalam ruang musyahadah yang sangat luas. Maknanya fana tuan-tuan, orang yang dikurniakan oleh Allah seperti ini, yang ke cahaya yang ketiga ni, nur wisal, kalau di dalam Quran ialah Nabi Musa alaihissalam. Bismillahirrahmanirrahim. Falamma tajalla rabbuhu lil jabali ja'alahu dakka wa kharra Musa sa'iqa falamma afaqa qala subhanaka tubtu ilaika wa ana awwalul mu'minin. Nabi Musa, maka apabila Tuhannya Allah menzahirkan ayat wujudnya zat yang wajib al-wujud, menerusi Bukit Tursina, menjadikan Bukit Tursina itu dalam pandangan, dalam perasaan Nabi Musa alaihissalam hilang lenyap, dan beliau merasa lemah, lalu jatuh tersungkur, fana. Karena fana, karena ayat yang kemudiannya menjelaskan Nabi Musa bukan pingsan biasa, tapi fana. Apa ayat yang seterusnya? Falamma afaqa, maka sesudah Nabi Musa alaihissalam keluar daripada keadaan fananya, dia segera berkata, subhanaka, maha suci engkau ya Allah, tubtu ilaika, aku serah diri aku dari batin aku menjadi hamba-Mu, sebaik-baik hamba-Mu. Wa ana awwalul mu'minin, aku rasa inilah titik permulaan aku mukmin sebenar, zahir dan batin aku. Ini dalil ni, ayat 143 surah Al-A'raf. Tak salah saya, 143 surah Al-A'raf. Cuba tengok sana. Ayat ni panjang ni, saya baca hujungnya ni. Ayat ini bermula Bismillahirrahmanirrahim. Falamma jaa Musa limiqatina wa kallamahu rabbuhu qala rabbi arini andur ilaik qala lan tarani walakin dur ilal jabali fa in istaqarra makanahu fa sawfa tarani. Barulah falamma tajalla rabbuhu hingga akhir ayat. Jadi tuan-tuan, inilah tiga cahaya yang dimaksudkan oleh Ibn Attallah. An-nuru lahul kasfu wal basiratu lahal hukmu atau hikamu wal qalbu lahul ikbal wal idbar. Bila kita relatekan hikmah ini dengan tiga hikmah yang sebelumnya, barulah kita dapat faham apa yang dimaksudkan oleh Ibn Attallah yang sebenar. Jadi setakat inilah untuk malam ni. Mudah-mudahan kita dapat memahami, dapat mendorong kita untuk belajar ilmu tasawuf, untuk berzikir. Mudah-mudahan Allah kurniakan, limpahkan nur intibah, nur iqbal dan nur al-wisal, menerusi guru kita
Wallahu alam. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.